kita masuk tadi tepat jam lebih kurang dalam pukul 8. Pukul 8 kita telah masuk, iaitu tempatnya dekat sini, dekat Playboy 28. Nama tempat ni Playboy 28, di nombor 28 Jalan Puteri 1/5 di Bandar Puteri ini. Semasa itu kita telah masuk aja, kita dapati ada dua lelaki Cina sebagai penjaga. Kemudian ada 4 perempuan Thailand, 2 perempuan Indonesia dan juga 2 perempuan Vietnam. Kita masuk dekat dalam ni, masing-masing tengah tunggu customer. Tengah tunggu customer. Kita tanya dengan penjaga dia, memang betul lah ada unsur-unsur kegiatan menunggu customer untuk, ialah tunggu customer. Dan katanya untuk massage. Massage itu di samping adalah kegiatan-kegiatan maksiat yang lain. Kalau tidak, kita tak dapat maklumat ni daripada masyarakat setempat. Kita juga telah merampas untuk membuktikan bahawa ianya menjalankan kegiatan-kegiatan maksiat. Kita rampas 21 keping kondom. Kemudian jenama dia Green Love. Lepas tu kita ada juga 2 keping, 1 keping tisu Super Magic. Kita dapat beberapa gulung tisu. Kita juga ada botol pelincir jenama Shoe, lubricant gel. Kita juga dapat botol-botol gel dan beberapa perkara ataupun beberapa barang yang digunakan khusus untuk tujuan maksiat tersebut. Siasat awal kita dapati kedai ini adalah merupakan kedai yang menjalankan aktiviti maksiat. Walaupun pada dasarnya dia beritahu bahawa untuk massage. Tetapi apa yang pegawai kita telah temuduga kepada penjaga ini tadi, dia memang jelas menyatakan bahawa memang menjalankan kegiatan-kegiatan yang tidak bermoral inilah dengan bayaran sebanyak RM150 ke RM200 seorang.